Hari ini kita ada dua casing. Apa cerita di sebalik dua casing ni? Ah, okay. Ni aku explain eh. Ni PC aku. Dan ni aku nak build PC untuk anak aku Hafiz. Daripada parts lama aku, aku buat dia punya PC. So, background untuk PC aku dulu eh. PC aku Ryzen 5 2600. Motherboard AMD B450M. Lepas tu graphic card RX 580 8GB, Corsair power supply, XPG M2 SATA, NVMe tak pasti aku. 16GB Hyper Fury X. PC anak aku pula. Casing ni aku beli daripada geng YouTuber aku, Aigo, aku tak pasti apa model, dia jual murah. Dia beli tapi dia tak jadi pakai. So aku pujuk dia jual kat aku. Lepas tu motherboard dalam ni pula MSI A320M. Sebenarnya tu motherboard asal PC ni, tapi aku time tu nak hantar waranti. Sementara tunggu waranti claim, aku beli motherboard ni. So aku ada extra satu motherboard. Lepas tu RAM dalam ni dah ada 8GB 4GB per stick, 2 keping. RAM lama PC ni juga. Lepas tu ada Zotac 2.5 inch SSD. Pun asal PC ni juga. Aku dah upgrade dulu pergi ke M2 punya SSD. So tersadai juga masuk dalam PC ni. So processor dia belum. Processor aku plan nak bagi processor aku Ryzen 5 2600 masuk sini. Tapi aku dah beli ni. Ryzen 7 3700X. So bapak dia upgrade, anak sambut. So processor ni masuk sini. Tapi ni ada stock cooler. Stock cooler dia ni Rev Prism, ada RGB, bling bling. Tapi aku tak pakai. So aku bagi dekat anak aku. So bagi dia RGB sikit. Lepas tu aku pula pakai Frost Floor 240 Snow Edition. So aku pakai AIO water cooling untuk aku punya PC. Lagi satu, aku nak kurangkan RGB PC aku. So aku punya 4 pieces RGB fan dalam ni. Aku beli dulu lama-lama dulu. Gaming Freak Rainbow LED PC fan. So satu set ni 4 biji masuk ke PC ni. Pindah. So aku tak silau sangat lah. Biar dia yang silau main Minecraft sampai bling-bling. So aku nak stop cakap, aku nak start build. Take down and emotions feel like I never did before. Life shows him and spoken real, saw the movie I ignored. Blue skies on a broken sea and I'm stuck up on the shore. I never thought you could see me. All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say.
line for all my life, and they kept painting rainbows. I'm colorblind, it's black and white, it seems it will remain. And you've been colorblind for all your life, too scared to even say so. We're colorblind, it's black and white, it seems it will remain so. Blind.